Halo, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Danish Aiman. So guys, pada video kali ni saya nak buat satu unbox, okay? Ni barang dia. Actually, saya dah buka. Jadi, kita namakan dia re-unbox. Re-unbox. So, ni. Dia nama. Okay, boleh nampak tak ni? Fokus. Okay. B47 B.2 plus EDR wireless. Okay. Sebenarnya, ni wireless headphone. Wireless headphone. Okay, korang boleh nampak ni. Dah tertera dekat ni, dia tulis wireless headphone. Sebab saya ni, saya seorang guys. Jadi saya pakai satu lagi screen untuk tengok muka saya. Jadi, saya pakai macam autofocus lah. Belakang ni, dia tulis driver unit 40mm diameter. Support wireless 4.2 version downward. Okay. Compatible with 4.2 version. Okay, scope of work 10 meter. Okay, banyak sangat. Korang tengoklah. Yeah, kita bagi dia pocket. Kita bagi dia fokus dulu. Okay, lepas tu korang, pause lah video tu baca. And then dia punya design, saya beli warna putih. Okay, dia for ada TF card, FM radio, FM stereo radio, MP3 player wireless. Okay, panas tu. Okay, ni dia punya dalam. Nak dengar saya cakap buat apa kan. So jom kita buka. Okay, kalau korang beli headphone, mestilah dalam dia headphone. Takkan selipar guys. Tak pernah orang buat macam tu. Weh, sebetulnya tu. Ni headphone dia. Ini headphone dia. Okay, tak apa, kita tak tepi lo. Dalam kotak ada wireless pula. Ada wire daripada audio jack ke audio jack. Okey, ni ring 2 Audio jack. Tak tahulah fokus ke tidak guys. Okey, macam biasa dia punya untuk charge. Ada charge. Untuklah charge. Daripada type A ke micro USB. Boleh fokus tak? Okay. Micro USB. Okay. Dalam dia manual. Okay. Macam biasa. Beli barang tak payah baca. Kita ambil headset dia. Headset dia memang kecil guys. Tengok kotak dia pun compact. Kecil. Di dalam dia pun kecil. Okay. Ni P47 wireless. Okay. Sekejap. Boleh tak? Nampak tak? InsyaAllah nampak guys. Okay. Saya buka dia macam ni je. Senang je. Yes. And then dia punya ni sangat kecil. Kecil guys. Tak muat. Muat. Tapi dia punya cup dia terlalu kecil. Dia tak tutup penuh telinga. Dia punya dekat ni korang boleh tarik tau. Nak bagi panjang. Ni bersama. Tapi selalunya kena tarik elok-elok. Sebab dalam dia pun ada wire, takut dia putus sebelah yang nanti dengar. Memang okey lah, tapi masalahnya dia punya cup dia terlalu kecil. Tapi tak apa. Asalkan boleh pakai. Bagi adik saya je. Okay, korang tunggu jap. Sebab saya nak apa ni, try ambil satu lagi handphone, nak test headphone ni. Okay, korang stay tune. Okay guys, so sekarang ni saya dah ambil headphone. Saya dah ambil handphone adik saja. Okay, and then macam mana kita nak start mula-mula. Okay, ni button on. Okay, payahlah guys, tak ada orang nak tengok kan. Boleh nampak. Okay, ni ada button on. Lepas tu ni button call kot. Ni button sini. Okay, sini button call. Sini button forward.
ni volume, volume up, volume down, and then ni mood, mood. Okay, so jom kita on. On ni macam mana? Tekan lama-lama. Oh, okay guys, sila. Okay, korang tekan lama-lama dalam masa 3 saat tak? Okay, korang dengar. Ah, okay. Nampak ni, dia ada indicator blue and red color. Okay. Lepas tu dia ada kata challenge, okay. Power on challenge. And then, kita buka dekat handphone. Okay, kita pergi dekat Bluetooth. Kita on Bluetooth. Lepas tu kita search. Okay, korang nampak ni. P47. Okay, nama benda tu. Okay, P47. Korang connect kan? Okay, dia kata connected. And then, korang pakai. Korang buka lagu. Baik guys. Baik doh. Korang nak dengar? Gila sedap kan? Woi, gila guys. Dia punya dia pakai stereo, okay, stereo sound. Memang kuat habis. Lepas tu, dia punya jelas. Lepas tu, dengar. Tapi saya, yang saya, satu masalah dia punya sound boleh keluar saya rasa. Sebab tu saya kata cup dia tak ni. Kalau cup dia ni memang cun guys. Cuma masalahnya cup dia kecil, cuma dia lagu dia keluar sikit, okay. Lagu dia keluar, oh, mungkin orang luar boleh dengar. Okay, lagi dia punya sound dia memang sedap. Sedap. Oh, sting aku. Yahoo. Okay, guys, memang gempak gila lah. Okay, sampai sting. Okay, apa lagi nak cakap? Okay. Ini semua macam button biasa lah. Korang boleh ni jap. Kalau M ni dia mood tau. Dia mood. Oh, di FM radio. Okay. FM radio ni. Oh, ada dua guys. Dia ada dua. Satu FM. Satu FM radio, satu Bluetooth. And then saya nampak tadi dia ada untuk SD card tau. Yes. Ni dia punya SD card, dia punya button. Korang boleh nampak lah. Okay. Ni port charging dia. Apa semua. And then, oh, tu function dia. Audio jack ni. Audio jack ke audio jack. Yeah. Kau cucuk je kat sini. Okay. Lepas tu kau cucuk kat handphone. Okay, boleh. Oh, tak boleh. Ah, boleh. Tadi wire saya masuk. Tak cucuk habis.
Mantap guys. Ah, macam tu lah. Gitu kalau kalau korang nak pakai audio jack, okey. Bella, Bella pula. Memang best gila. Okey, memang best. Cuma sayang dia kecil sikit. Tapi okey lah. Nice sebab dia punya suara, dia punya ni pun sedap. Okey, itu saja saya punya video. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Okey. Kalau korang tak subscribe, tunggu korang, tunggu. Okey, jumpa di next video. Itu saja. Bye. Assalamualaikum. Pow. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.